Assalamualaikum, selamat petang. Jumpa lagi dengan Kak Ruby hari ini. Hari ini Kak Ruby nak repost balik resepi ayam sambal. Sebelum ni Kak Ruby pernah post tapi posting tu terdelete. So hari ni Kak Ruby repost balik. So bahan-bahan dia, Kak Ruby guna 1 kilo ayam. Kak Ruby potong kecil-kecil. Garam kunyit and then Kak Ruby dah siap goreng. Lepas tu ni cili yang Kak Ruby blender campur dengan bawang besar 1 labu, bawang putih 4 ulas. Bawang besar yang Kak Ruby dah receh-receh 1,5 labu. Garam dan gula secukup rasa. Okey, sekarang jom kita tumis. Okey, minyak dah panas, sekarang mula kita tumis bawang dulu ya. Kak Ruby guna bawang potong banyak sebab nak bagi dia rasa manis. Bawang potong ni dia rasa manis dia sendiri. Bila nampak dia dah laju, masukkan cili dia. Cili ni agak-agak lah, kalau korang nak pedas, suka pedas, boleh tambah lagi. Sekarang Kak Ruby bumbu 1,5 kg